Halo Amar Mikhail. Mama Mikhail goreng pisang. Tengok dia. Woi, mandenya goreng. Wah, sis sis. Ya anak ya. Wah, masak ya. Amar. Ah, goreng pisang. Ah, goreng. Udah masak ya? Nah, nih kata tadi tadi nama masak lembu. Ah, goreng lagi nih. Nih robot dia goreng. Ada yang nak goreng tadi nak kata nak goreng robot. Nih, tuh. Kepala dia sudah kena put kena patahkan dia tengok ke robot dia. Dah. Goreng yang lain. Goreng itu dinosaur ada, harimau. Goreng pisang juga. Goreng apa? Dia suka goreng pisang. Udah lah, bagi papa makan lah. Udah masak tuh pisang. Udah masak. Adik makan, coba. Adik makan dulu. Adik Amar makan dulu. Bola pun dia banyak. Aduh, bola dia semua pun main bola. Main bola. Dah siap masak. Bola pun mau goreng ke? Goreng tu bola. Gelak dia. Nih adik, tadi nama masak lembu tu. Boleh nanti ada lauk tu. Masak pisang dia. Goreng pisang. Jangan sampai gosong. Alah, wadah. Woi, apa tuh? Dah lah, udah masak tuh. Nih, letak sini. Letak tuh, masukkan dalam nih bekas putih tuh. Oke lah, Amar, bye-bye. Bye-bye, Amar, bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Wah, pandainya masak dulu ya, bye-bye. Muah, mah, Mar, muah, muah. Pat. Hehehe. Ya, deh. Tuh, udah, bye-bye semuanya.